Ha, kita kan nak balik beraya di kampung. Nak seronok-seronok. Sebelum itu, jangan lupa keluar rumah kunci pintu dahulu. Ini bagi memastikan dan menjamin keselamatan rumah anda ketika beraya di kampung. Selamat Hari Raya! Jangan lupa pakai tali pinggang keledar. Stop. Berhenti DNR seketika. Sila pastikan kereta anda diservis sebelum memulakan perjalanan pulang ke kampung halaman. Jangan lupa sentiasa patuhi peraturan jalan raya sepanjang masa. Raya.